Azad and Aisyah beraya di kampung Daddy. Dulu Daddy duduk situ. Ada gambar Daddy duduk situ. Nah, Azad and Aisyah di atas ni. Hai. Hello. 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 Nak kiss. Nak kiss. Okay, kiss. Ni Syahira. Okay, semua cakap selamat hari raya. Selamat hari raya. Zaid. Selamat raya. Selamat hari raya. Ni dua orang budak sedang mengantuk.